saiu a pergunta. Oi, oi. Ó, ó. Bagulho, tá sacando que eu tô nem bagulho. Ini buatan nih. Ini Bora. Senior nih. Itu ku Bora. Buatan pun, lanjut tahun pun. Wes. Ingat timun pun marem. Dadah. Arek iki jenenge Pak. Thank you.
Satu orang. Terima kasih. Saya kemurung sungguh. Jalan mata.